kuraha podcast Selamat datang ke Tekoan Podcast episode 27 bersama aku Adi Welcome back to your favorite fi podcast. Tekoan Podcast. Eh uh, aku lah sebenarnya. Eh <laughs> mm, yes, terima kasih kerana masih mendengarkan Tekoan Podcast. Ah uh, untuk episode ke-27 ni kita nak straight forward. Minggu lepas kita dah bercakap pasal anarchism Sebuah faham yang tak pernah pada dalam Uh, dan uh, tribute untuk Riley Gill dengan uh, De Professor David Grable. So kita move on. Tontonan puan-puan, kita move on untuk bukan untuk uh, menjadi uh, Move on hidup yang ialah semua orang nak kena move on kan. Bila David Grable tak ada ni aku tak tahu depan ni. Panik aku nak baca siapa pula. Tapi bila aku selak-selak balik baru ni sebab uh, uh, aku dulu suka aku dulu first uh, Uh, artikel zin Bukan um, artikel lah zin lah. Zin uh, crime thing Apa saya dengar crime thing Crime thing ni uh, satu uh, Satu group ataupun uh, Orang panggil apa Satu community anarkis dekat uh, US yang Yang aktif uh, menggerakkan Protes uh, Dan aktif uh, menggerakkan uh, um, Mengeluarkan bentuk-bentuk Produksi bentuk-bentuk ilmiah uh, Dalam um, penulisan lah Selalunya lah ada Keluar poster lah post apa semua So uh, Aku mula-mula first dapat uh, uh, Crime Team punya Zin ni daripada Member ku Yasir lah Yasir ada bagi satu Crime Team Zin uh, Apa lah nama Zin tu lah aku Tak ingat lah Le Leaf Aku tahu Aku mula dapat tu macam Power gila lah Sebab benda tu daripada um, The US kan dia beli mana, aku tak tahu dia dapat ke apa, dia bagi aku free. So, satu hari dia bagi aku, lama dah So, aku baca, oh, best gila ah Lepas tu, start tu aku ada ikut crime thing. And then, crime uh, uh, thing ni banyak aktif lah. Dia bawa keluar template, dia bawa keluar articles, dia bawa keluar zines, dia bawa keluar uh, buku. Uh, dan, aku pernah menulis pasal dia punya peng, uh, penggerak dia tu, apa nama, Brandon buat lah masa Brandon tu ada buat um, satu debate dekat um, dekat mana ah. Masa tu pasal occupy ah. Dan dia debate dengan ah, Chris. Chris apa tahu tahu kan tu. Uh, so dia berdebate pasal uh, pasal dia berkata black block ni selalunya merencatkan satu uh, protes aman lah So, dia berdebate pasal benda tu. Dan aku pernah tulis buku, artikel tu pas, uh, di dalam buku ketiga aku. Uh, Ambience sangka kala. So, hari ni kita nak bercakap pasal apa? Hari ni aku nak bercakap sebab du, aku baca uh, du, aku duk baca balik crime thing tu. Crime thing ni sebenarnya uh, bagusnya sebab ada orang kritik dia juga. Banyak orang, orang kritik dia sebab dia macam lebih radikal sikit. Dia militant sikit crime thing ni. Kalau orang tengok daripada... Dari, uh, ada lah benda-benda yang ditulis pasal uh, tak boleh lagi pakai demokrasi apa semua kan which is aku tak berapa setuju juga sebab aku rasa macam anarkism tu sebenarnya adalah satu wadah demokrasi uh, yang yang lebih tulen lah kalau dipraktiskan dalam bentuk uh, yang lebih organik masuk organik kat sini adalah apabila semua orang mempraktis benda tu bila semua orang ada kuasa uh, untuk semua ada, semua orang ada Peranan masing-masing mana kata, dia uh, boleh akan melalui proses yang lebih uh, yang lebih jitu untuk mendapatkan satu uh, satu wadah yang lebih baik lah. Maksudnya dia tak perlukan orang untuk tentukan apa yang baik untuk dia. Macam yang Janet Beale biasa cakap dulu, dia kata sistem kenegaraan telah mengedirkan warga menjadi sekadar pembayar pajak, pemberi suara dan konstituen seolah-olah mereka terlalu muda atau tidak berkemampuan untuk mengelola urusan-urusan publik mereka sendiri. Warga diharapkan berfungsi semata-mata secara pasif dan membiarkan para elit politik mencarikan jalan terbaik pada mereka. So demokrasi lah yang, yang akan demokrasi tulen yang maksudnya de direct demokrasi demokrasi langsung tu lah sebenarnya yang akan yang akan apa yang menjunjung prinsip anarkisme tu. Baik, aku tak mau cerita pasal tu sebenarnya. Sebenarnya aku nak cerita pasal benda ni. Ada satu zin yang ber, baru bukan baru lah lama dah sebenarnya aku setolopah kut. Tolopah aku tengok Uh, sebab karantin ni aktif juga buat keluar zin-zin ni tau. Dah ada zin yang kena bayar, ada zin yang free. So, ada salah satu zin free. <laughs> free you know. lah eh, noh. Salah hanya Anaki ni, uh, benda ni yang kita akan kupas lagi. Anaki ni ingat, ada juga orang-orang yang beritikadkan Anaki ni, dia ingat semua benda nak kena free. Jadi, dia duduk rumah, tak buat apa, tak buat kerja. Jadi, kita nak kena belajar. orang yang macam ni patutnya belajar dan ambil pedoman kepada salah seorang hero Anaki yang pernah wujud uh, pernah hidup pada zaman Erico Malatesta dulu iaitu yang bernama Gaetano Breschi. Uh, ha ni zin yang dikeluarkan oleh Kranting. Uh, nak cerita pasal siapa Gaetano Breschi ni dia ni bukanlah seorang intelek yang macam yang kita selalu tengok yang selalu kita baca daripada Mikhail Bakunin ke Peter Kropotkin ke Uh, siapa Leo Tolstoy ke? Apa lagi? Banyak lah kalau nak sebut Elizabeth Berman ke apa semua Tapi dia adalah orang yang Orang-orang yang nama besar tu uh, Menulis tentang dia uh, Menjunjung uh, jasa dia dalam per perjuangan di Itali uh, Khususnya lah Dan Siapa Gertrude Nobreschi ni? So, kita nak tengok Sebenarnya uh, Pada tahun uh, 1900 Eh? Ada seorang lelaki uh, bernama C Aku nak kena tengok sebab aku kadang Sebab aku lupa juga benda ni Hmm, jap aku tengok kat mana ha. Alright, sebenarnya ada seorang lelaki yang uh, di Itali uh, Nama dia Gaetano Breschi Gaetano Breschi ni adalah orang yang membunuh King Umberto Pada tahun 1900 uh, Pada musim panas Julai di Itali, di Milan sebab apa dia bunuh? Sebab masa tu dia duduk ada kat US. Ha? Pasal pergolakan di Itali, Itali, ni yang tak kata apa Dia memang teruk lah. Ha? Sebelum zaman Mussolini lagi dia dah teruk lah. Dia banyak penindasan. Umbel tu adalah uh, raja yang jahat lah. Raja yang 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 tak lah apa semua yang Raja yang disanggah lah. Yang kalau raja. Kalau kat Malaysia. Kalau kat tanah Melayu. Raja ni. Tak su disukai oleh jebat lah. Konon-kononnya. Lebih kurang lah. Tapi jebat tu pun. Kita. Ragu-ragu. Rauh sejarah dia. Betul tak? Aku pun tak tahu. Macam mana kan. Sebab. Dia marah pun sebab. Pasal kawan dia mati. Ya, kalau kawan dia tak mati. Dia pun tak apa nak marah sangat. Jadi. Breast skin ni lain sikit. Breast skin ni. Seorang so kalau. Kita. Uh, dibaca balik dalam Z ni. Kebanyakan kawan-kawan dia kata dia adalah seorang yang yang apa? pendiam, yang suka main music. Ha, dia suka main music. Dan dia uh, dia orang yang bukan macam orang-orang biasa aje sebenarnya. Dia tak ada nampak ke kan dia heroic ke apa, nampak hero sangat ke apa kan. Tapi dia masa duduk di Itali dulu, dia umur belasan tahun dia dah dia dah terpesona dengan idea anarkism. Tapi sebab desakan hidup di Italy, dia uh, dia merantau ke Pasadena, New Jersey dekat uh, US sana lah. So, masa dia duduk di sana, entah pada tahun 1898, uh, Enrico Malatesta lari daripada penjara. So, dia berenang. Lepas tu, dia merentas Lautan Atlantik sampai dekat Amerika Erico Malatesta dia berorganisasi dekat sana pada satu hari ada orang nak bunuh dia tau so siapa yang selamatkan Erico Malatesta ha, mamat yang bernama Gaten Ubreski ni lah yang menyelamatkan nyawa Uh, Erico Enrico Melitesta pada ketika tu. So dia ni orang yang biasa je. Bila dia pindah dekat uh, US sana, uh, hidup dia pun teruk sebab sebagai imigran. Uh, orang imigran sana pun ditindas semua, tapi yang membuatkan dia ni power sebenarnya dia dia kerja dan duit yang dia dapat tu dia contribute dekat salah satu paper uh, uh, paper anaki kat sana saya aku tengok ah. Nama nama paper dia tu dia salah seorang founder La Question Social. La Question Social. The Italian anarchist paper published in Patterson. Oh sorry bukan Pasadena lah Patterson lah. He was a skillful weaver considered by his employer a sober hardworking man but his pay average only $15 a week. He had a wife and a child to support. Yet he managed to donate weekly contributions to the paper. He had even saved $150, which he lent to the group at a critical period of La Question Social. His free evenings and Sunday he used to spend in helping with the office work and in propaganda. He was beloved and respected for his devotion by all the members of his group. I am not that ni, money. But I don't know if I Dia kerja kot dan dia spend duit dia untuk membangunkan paper tu untuk tujuan propaganda untuk tujuan uh, untuk tujuan memberitahu anarkism ni apa perjuangannya apa untuk menyedarkan rakyat bahawasanya yang hidup mereka ditekan dan apa apa yang sepatutnya mereka dapat melalui perjuangan kan see so Gaseno Breski ni pun dia bukannya duduk saja semua benda nak minta free atas nama anarchism ha, tapi dia adalah orang yang yang ah, nampak dia seorang yang hardworking ha, seorang yang tak minum ha, suka main music. ha itu dalam cerita ni dia kata so pada tahun 18 sekejap eh aku tengok pada tahun 1898 ramai orang dekat mana dekat italy travel to Milan untuk protes uh, atas desakan hidup atas uh, kesensaraan yang mereka lalui orang yang buat roti orang yang buat roti petani orang yang semualah rakyat jelata turun ke Milan untuk protes kepada Raja Umberto ni so pada tahun tu juga Umberto telah mengarahkan askar-askar dia untuk bunuh Orang-orang uh, yang datang protes Dah ratusan Dia kata Ribuan orang mati Di tangan uh, uh, Arahan Umberto tu So mamak yang bernama Breschino Breschi ni bengang Dia bengang Dia bengang Dia diam Sebab dia pendiam kan So kan dia bagi duit huh? dia, dia duit dia dia bagi dia dek, uh, contribute dekat ni dan dia even bagi pinjam duit dia dek, uh, bagi pinjam duit dia untuk pembangunan ah uh, sosial tu kan so tiba-tiba uh, dia dia pergi jumpa member dia balik dia kata dia nak minta duit dia balik so dia kan ha, nak minta duit balik orang tu kata ish kami tak ada duit lagi macam mana nak bagi balik dia kata tak aku nak balik duit aku so Entah macam mana duit pun cukup Dia pun membagi So bila dia pun bagi Anaki pun manusia agak Entah tau Jenis rasa macam Pahal mamat ni kan Di, Macam Dah bagi minta balik Macam <laughs> tu lah jenis macam kita tak ada duit Dia pula nak minta balik. Lepas tu tak tahu sebab apa. buat kalut nak minta balik. So, hantar sebenarnya dia dapat duit dia 200. 200 ringgit dia dapat 200 duit dia lah. 200 ringgit tu aku sebut je. 200 tu dia dapat. Dia buat apa? Dia patah balik, dia P balik kat Milan tau. Tujuan dia apa? Tujuan dia dia nak P jumpa Umberto dan bunuh Umberto tu. So bila dia, dia balik ke Milan, so pada satu hari eh uh, pada bila ah uh, 7 Julai tahun, tahun 1899 tu. Ah uh, eh 1900 tu di masa tu raja Umberto tu dia pi uh, dia dia pun kata dia pi apa orang panggil ya? bukan pi travel apa ni orang panggil pi berehat lah dekat salah satu pulau lah. dekat sana kat Itali sana so dia pi dah Ricky Line lah. so bila lepas tu dia beli pistol dia belajar tembak sendiri anak dia belajar tembak sendiri tau. Serius lah dalam buku ni bagi tahu. So dia belajar tembak. Lepas tu dia aim lah Mama, Mama, raja tu kan. So dia tengok je raja tu dah keluar. Dia tembak tiga kali. Salah satu kena dada, lungs dengan satu i kat mana lah. Kaki ke lah macam tu lah. So bila dia tembak, dia tak lari tau. Mati ke ya. lah ya, raja tu. Power yeah. gila kot. Alun rasa The King Is Dead kan. Cerita, eh bukan cerita. Lagu yang nyanyi Rain. Kumpulan Screamo Rain tu cerita macam ni je Ah ha, dia kata the king is dead, the king is dead macam tu ah. Ha. Rasanya ah ha, sebab rain tu pun daripada Italy. <laughs> boleh jadi kot. Ha. The king is dead kalau kau biasa dengar rain, group Screamo tu. Aku rasa dia nyanyi pasal lagu ni ah. Ya. Okey, balik pada cerita Gator dan Rizky. Bila dia tembak, mati je tak. So, pada masa tu, undang-undang uh, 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 di Italy dah ubah lah. Tak boleh bunuh orang. Undang-undang tu tak ada hukuman bunuh lah. So, dia kena penjara seumur hidup dia. So dia pun masuk lah dia tak, dia tak lari kot Dia kata apa tau Dia kata apa dekat dalam mahkamah tu Dia diwakili oleh uh, Seorang peguam uh, anaki ke uh, So Dia pun masuk dalam mahkamah Dia pun bicarakan dia Dia relax gila Dia kata apa I'm sure I was not wrong to do what I did I do not even intend to appeal I appeal only to the next pro proletarian revolution. Dia oh, gila kot nama ma nama Mamat Reski ni. Dia gila babi ah. Ni yang tengok ni. Cuba hang tengok ni eh. Kalau hang tengok YouTube hang boleh tengok. Kalau hang tengok Spotify hang tak boleh nampak ah. Ha. ha, ni. Paper keluar benda satu tu. Tulis pasal dia punya kes dibunuh. Dibunuh raja kot. Dia bengang bunuh raja dan pada tahun tu dia kena mm, dia tak apa-apa Dia tak berasa bersalah Dia kata dia bukan bunuh dia bukan bunuh uh, dia kata apa satu dia kata dia bukan bunuh raja sebenarnya. Dia bunuh orang yang telah menyebabkan kemelaratan orang hidup di Itali. Rasanya Brescie dah berada di syurga bersama Tuhan. <laughs> dia bunuh dia kata aku bukan bunuh raja, aku bunuh orang yang bunuh ratusan ribuan orang yang melarat hidup tepi untuk protes, untuk tuntut hak dia balik. Ha, untuk tuntut segala ketidakadilan yang telah pernah berlaku pada zaman tu. Itu aku orang tu yang aku bunuh. Dan aku tak pernah nak appeal untuk merayu uh, apa ringan ke hukuman aku ke apa benda ke aku dah bertaubat ke apa tak. Aku hanya akan appeal hanya untuk revolusi proletariat sahaja. Begitu syak, begitu apa orang kata apa, begitu uh, mantap sekali pendirian seorang anaki yang bernama Bre uh, Gaetano Breski. So apa jadi kat Gaetano Breski? sebab tak ada hukuman bunuh pada ketika tu uh, tetapi pada satu hari dia berjumpa dia mati. Dia berkata dia mati hanging diri dia sendiri tapi sebenarnya orang kata dia dibunuh dalam uh, penjara tu. Mungkin lah. Dia bunuh-bunuh penjara orang-orang tu. Dan kematian dia sangat sebenarnya misteri. Uh, dan dia diingati adalah sebagai orang yang mempertahankan Eriko Malatesta dan orang yang membunuh raja yang jahat yang bernama Umberto tu. So, selepas dia mati ada dua orang tulis pasal dia. Salah seorang dia adalah Leo Tolstoy dan salah seorang lagi, ya, sudah tentu hero aku lah, Eriko Malatesta. Eriko Malatesta tulis apa tau? Eriko Malatesta pada first perenggan dia kata, oh negara sedang berduka cita sebab raja sudah mati dan kita juga kita juga kita juga tahu yang pemaisurinya sekarang sedang bersedih. Tapi Rico Malaysia tahu apa? Tapi itulah orang selalu ingat orang kaya je. Orang kaya orang berkuasa ni uh, jadi apa-apa kat dia kita sedih. Padahal segala kerosakan, segala ketidakadilan yang berlaku pada saat ini adalah disebabkan orang-orang ni, disebabkan oleh orang yang berkuasa ni. Nobody give a shit pun bila ada orang miskin mati. Nobody give a shit pun bila ada orang yang hidupnya apa terpaksa bergantung kepada sistem yang tidak adil, mati ke, tak makan ke, hidup dia macam kita lah sekarang ha lah, bila someone yang someone yang terkenal, someone yang berkuasa, someone yang kaya jadi apa-apa musibah dia kita ada rasa kesian. Padahal kita tak tahu tu. ada berapa ramai sekarang Law ni bukan kata cerita bila ah law ni dekat flat-flat tu ada ada ibu yang ditinggalkan suami yang tengah menjaga anak dia putus uh, apa makanan ha kalau hang tengok baca laporan UNICEF dia uh, laporan UNICEF depa dia cakap apa tau ada depa de de tanya responder-responder ni orang depa nak apa dia pun nak duit makan ke dia pun nak duit, uh, dia pun nak duit makanan ke dia pun nak duit untuk bayar sewa rumah semua orang kebanyakan responden tu cakap apa yang miskin ni yang tengah menghadapi kesan pada pandem pandemik sekarang ni dia pun nak duit supaya dia pun boleh bayar rumah makanan tak apa makanan orang boleh bagi Gila sampai teratu sekali. Tapi cerita artis sedih sikit. Kita sedih. Sedih. Ha? Cerita kahwin sedih Cerita ahli politik Orang ni apa semua sedih Orang kaya sultan ke apa tu pun sedih Orang miskin ni tak ada siapa berdiri. Really. So, Erico Malatesta tulis benda tu lah. Erico Malatesta tulis apa dah. Satu benda yang dia cakap aku paling suka dia kata pada adalah apabila dia kata raja ni bila ah, okay. Kita uh, semuanya eh. So, ah, uh, dalam tulisannya, um, Ericumalatesto masal diagram tangkap, ah, pasah breaking na we would willingly offer our hand to the kings, to the oppressors, to the exploiters, if only they wanted to return men among men, equal among the equals. But while they persist in enjoying the present order of things and defending with fe with force, thus inflicting martyrdom, brutalization, and death by hot on millions of human beings, then it's a duty for us to oppose their force by force. To oppose force by force. Does this mean that we delight in melodramatic plots or that we are always in the act of intentions of stabbing and oppressors? Not at all. We abhor violence by sentiment and by principle, and we always do our best to avoid it. Only the need to receive evil by suitable and effective means can move us to resort to violence. See? that. Asyik-asyik nak kira nak huara je. Asyik-asyik nak demo 24 jam kan. Asyik-asyik nak beli molotov cocktail. Dan akhir sekali yang apa Mamat ni cakap. Uh, Malatesta cakap apa last sekali masa, masa dia habiskan dia punya surat tu. Dia kata apa. While we deplore the blindness of the rulers who give this struggle and unnecessary harshness. We will continue to fight for a society in which all violence is eliminated. In which everyone has bread freedom, knowledge in which love is the supreme law of life. Gila babi re. Erico Malatesta memang power lah bab-bab menulis ni. Aku memang baca rasa macam bersemangat kan tau. No? Rasa macam duduk di zaman Italy tahun 1900 dulu. Itu aku tak cerita lagi zaman um, Erico Malatesta travel pi Mesir lawan uh, Khalifah sana. Organize dengan orang-orang sana. Lawan ketidak di sana. Nanti kalau ada masa aku cerita lagi. Baik, itu apa yang Erico, Erico Malatesta tulis tentang Gaten Nobreski. Kita tengok Lou tulis sebab apa. Lou tulis lagi benda yang lagi, aku rasa lagi real. Dia kata apa? Aku rasa dia ke? Dia ke Malatesta cakap aku rasa dia kot. Dia kata apa? Dia kata benda yang, benda yang salah adalah sebenarnya bukan... Uh, sebenarnya apa yang salah adalah bukan Pak sultan raja tu sangat yang salah dia adalah rakyat, orang-orang bawahan yang memberi sogokan, dokongan, memberi support, uh, sokongan yang, yang memartabatkan golongan-golongan ni. Itulah jenayah yang paling payah jadi benda yang macam kita hari ni kita duk rasa macam oh, kita masih lagi tetap dengan AMNO kita masih lagi tetap dengan PAS kita masih lagi tetap dengan DAP orang orang yang macam ni orang yang yang memberikan sokongan dokongan kepada Golongan-golongan politicians ni adalah orang yang paling... Orang yang dianggap sebagai jenayah lah tau. Tolstoy cakap. Tolstoy kata benda ni tak sepatutnya jadi. Uh, Dan sepatutnya benda ni... Uh, apa? Orang kata ditolak ah, Tolstoy marah tau masa dia mati tu kan. Sebab so, aku, aku baca apa yang dia tulis. Ha? Ha, dia kata ni macam ni. It is not Alexander... umberto william nicholas and chamberlain who guide oppressions and wars of the nations or who are the orders of the oppressions of the masses and the murders in wars, but those who have put them in the positions of rulers over the life of men and support them in these positions? And so, Alexander, Nicholas, William, and Umberto are not to be killed, but men are to stop supporting the order of society that produces them. What supports the present order of society is the egotism and stupidity of men. Kebodohan. Manusia sekarang who sell their freedom yang menjual kebebasan dignity and honor for their insignificant material advantages above all we must not permit them to kill people we must refuse to kill by their command Tengok aku dah cakap dah banyak kali dah ni hang je dok cakap anak kizim ni belat nah, dia apa ditolak kerana apa belat berlawanan dengan syiar Islam the fuck <laughs> kan um, benar-benar macam ni aku sebenarnya aku dah baca balik komen-komen dalam video aku sebelum ni yang orang nak cakap ni ni salah di sisi Islam pun semua aku rasa bullshit lah benda-benda ni kalau Islam tak pernah menggariskan pun cara pemerintahan tu macam mana kalau anarkizm tu lebih baik aku kena bahan tak pilih anarkizm ni so pilih lah pilih lah benda yang orang rasa macam apa yang salahnya kalau dia kata dia melawan agama sekalipun Dia adalah melawan kerana kediktatoran agama tu Bukan dia melawan orang sebab orang ni Oh, you know uh, Tak, semua orang ni tak, boleh, tak berhak percaya kepada Tuhan Itu melandas, uh, melanggar sendiri prinsip asas anarchism tu sendiri uh, Dalam ni, Emma Goldman pun ada pernah tulis pasal Mamat ni juga, jom kita tengok dia tulis Dia cakap pasal apa eh uh, lah. Aku sebenarnya tak boleh ingat ni, tapi aku kena baca balik apa dia cakap. So, as Emma Gomer recounts in her autobiography, Living My Life. Oh, Emma Gomer bisa cerita si mamat ni tau. Gaetano Breschi was one of the founders of La Question Social, the Italian anarchist paper published in Paris. He was a skilful waver. Oh, ini aku baca dah tadi. Ah ni apa yang dia cakap? He was a quiet man that he never drank or smoked and did not go about I was say straight age. He was always quiet and never made any trouble. Yes and he liked music. He used to teach it. Woo. Aku was a besa, tapi saya getino beski ni aku mengambil masa yang lama untuk baca satu hari aku nak ke office dalam lift ada ah, dalam liftlah dah. Dalam train tu aku baca, luang tu aku rasa macam wow. Benda ni kena kena cerita ke orang. Gaetano Nobileski, seorang pemuda yang mati pada umur dia 31. Uh, disebabkan dia membunuh seorang raja yang jahat, King Umberto. Dan juga adalah seorang yang menyelamatkan Erico, Erico Malatesta sebelum dibunuh. Dan dia punya, dia punya, dia punya orang kata apa, kontribusi tu uh, di dihargai oleh uh, tokoh uh, dua tokoh besar dalam dalam apa dalam uh, golongan anak kizer itu Leo Tolstoy dengan um, Eriko Melatesta. So bila kita baca benda ni kita nampak sebenarnya yang yang endorse kepada brutal uh, yang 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 buat perang. Itu yang David Graeber biasa cakap tau. Ini aku ingat Rest in peace lah David Graeber. David Graeber biasa ditanya dalam satu wawancara dia kata, orang tu tanya dia adakah anarchism ni tentang kekacauan? Dia kata sendiri, dia tak nampak pun orang anarchism tu kacau-kacau tak mana. Kat mana anarchism bunuh, kat mana orang anarchis bunuh orang? Contoh, kat mana yang dia bunuh orang, kat mana dia pergi perang orang, kat mana dia buat orang hidup jadi tunggal langgang, kat mana yang dia buat orang hidup berhutang sampai 35 tahun. Ah ha, kat mana yang dia buat hidup orang jadi uh, apa? Uh, ketimpangan sosial ataupun kat mana yang dia anak uh, buat bayar orang bayar upah orang tak cukup uh, ha, ataupun bayar upah orang rendah. Kat mana? Yang buat ni siapa? Yang buat ni negara tau yang buat ni adalah kapitalis yang buat ni adalah menteri yang hantar pergi perang ni bukannya bukannya anarkis yang bunuh orang yang bunuh budak yang bunuh uh, yang bunuh uh, perempuan yang bunuh uh, orang tua yang melancarkan perang a uh, yang rogol orang uh, bahasa perang yang buatkan agama bergaduh sama sendiri yang buatkan orang benci antara satu bangsa dengan bangsa lain bukan bukan golongan dengan anarkis bukan anarkism tu yang menyogok benda-benda macam ni jadi betul lah sekarang aku rasa dua kali lah aku cakap pasal anarkism ni dengan begitu konsisten dan uh, berde berdegar-degar ya jadi terpulang kepada Hang lah untuk aku aku satu benda yang aku percaya dan anekizm ni adalah apa yang ditulis oleh Erico Malatesta pada tahun 1898 tak silap aku dia tulis pasal uh, ini yang selalu aku selalu ulang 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 dalam buku dia yang kritik dia bertajuk uh, anarkizm dan dan organisasi macam tu lah. Lebih kurang macam tu lah. Dia sebut last sekali dekat ayat dia kata bukan tujuan ataupun bukan tanggungjawab seorang anarkis untuk membebaskan masyarakat. Melainkan masyarakat tu fikir untuk bebas diri dia sendiri. Untuk merdekakan diri dia sendiri. Untuk majukan diri dia sendiri. Untuk percaya pada diri dia sendiri. Bukan anarkis. Tetapi tak eh, buka buka kerja anakis tetapi adalah diri dia sendiri. So aku percaya benda-benda macam tu lah. So setakat itu sahaja untuk uh, episod ke-27 dah. So, setakat itu sahaja pada episod 27. Kita akan jumpa lagi pada episod yang akan datang. So segala bentuk soalan kau nak tanya aku perlu ke tanya soalan? Aku hmm boleh lah tanya soalan. Jadi kita boleh kongsi sama-sama. Uh, so uh, jadi itu sahaja untuk episod kali ini. Terima kasih. Uh, boleh komen. Uh, aku rasa ramai kot orang like dekat page uh, Facebook di apa page, page tengkorak podcast dekat Facebook kan. Apa kita ada 600 lebih apa salahnya semua orang subscribe dekat YouTube ni ataupun semua orang 600 orang tu follow dekat Spotify. Apa salahnya? kan kata support kata kawan-kawan <gifat> cik pada <gifat> ha, aku sebenarnya aku pun tak tahu sebab apa ah pasal apa kita nak kena minta benda-benda ni eh? ah tak payah kalau hang teringin sangat nak subscribe subscribe kalau hang tak subscribe pun hang tak hang ah ha. ha, tapi kalau nak komen ataupun nak berdiskus ataupun nak luah perasaan ha, ataupun nak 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 ber bertanya ataupun memberi pandangan masing-masing ha -masing, silakanlah komenlah dekat page page Facebook tu ke ataupun di page YouTube aku akan jawab kalau benda tu soalan tu adalah soalan yang baik atau bagus bukan setakat soalan-soalan yang soalan-soalan yang, soalan -soalan yang merepek-repek ni kan hmm okey so, itu saja terima kasih mendengar terima kasih menonton di. a uh, Love your life love your family love your friends die laughing tinggalkan bullshit dengarkan the real shit peace